Hai, Assalamualaikum. Saya Cik Muhammad Hafiz, Ketua Unit Fizik. Selamat datang ke Unit Fizik KMNS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Anis Suryadi bin Mustafa, Ketua Jabatan Sains Kolej Matrikulasi Negeri 9. Ingin mengucapkan tahniah dan selamat datang sebagai warga pelajar Kolej Matrikulasi Negeri 9. Selamat datang ke KMNS. Hai, saya Puan Sidosha dari Unit Fizik KMNS. Selamat perkenalan. Hai, Assalamualaikum. Saya Puan Nadia Aisyah Kemen Rahmat, Pensyarah Unit Fizik Kolej Matrikulasi Negeri 9. Selamat datang ke KMNS. Hai, saya Melia Syakila daripada Unit Fizik KMNS. Selamat perkenalan. Hai, Assalamualaikum. Saya Zaznida daripada Unit Fizik. Selamat datang. Hi, I'm Edward. Welcome to KMNS. Hi, nama saya Nur Adilah binti Abdul Aziz. Saya pensyarah fizik anda. Selamat datang ke KMNS. Hi, Assalamualaikum. Saya Cik Syariza binti Syahari, pensyarah fizik anda. Selamat datang ke KMNS. Hi, Assalamualaikum. Saya Puan Nurul Syahidah binti Roslan, pensyarah fizik anda. Selamat datang ke KMNS. Hai, Assalamualaikum. Saya Puan Rusnah binti Majuri daripada Unit Fizik KMNS. Selamat datang. Hai, saya Encik Syamsul Hanizul bin Syamsuddin, pensyarah fizik anda. So, selamat datang kepada semua. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Musakim bin Abdul Wahab. Hai, Assalamualaikum. Saya Encik Abdul Kadir bin Sulaiman, pensyarah fizik Kolej Matrikulasi Negeri 9. Hi, saya Miss Azwi. Fizik is awesome. Hai semua, saya Puan Nur Baizura binti Zainal Abidin, pensyarah unit fizik kamu. Selamat datang ke KMNS. Hai, saya Madam Fatimah. Selamat perkenalan. Hai, Assalamualaikum. Saya Puan Emma Azura binti Abdul Kadir, pensyarah fizik anda. Selamat datang ke KMNS. Hai, Assalamualaikum. Saya Amirul Mahdi bin Ahmad Maulana. Selamat datang ke channel Unit Physics. Hello everyone. My name is Encik Zulkifli bin Hashim and I am a physics lecturer in Kolej Matrikulasi Negeri 9. I hope you enjoy your study here in KMNS. Bye. Hai, Assalamualaikum. Saya Janatul Arayan binti Mama Azmi, pensyarah fizik anda. Selamat datang ke KMNS. Hai, saya Miss Nurku Zaida, Love Physics. Hai, saya Nurul Alia, pensyarah fizik. Selamat datang ke KMNS. Hai, saya Puan Maznun Muhammad Mukhtar. Selamat datang ke KMNS. Hai, Assalamualaikum. Saya Madam Buzalinda, pensyarah fizik anda. Hai, saya Puan Fakriawati from Unit Fizik KMNS. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi. Saya Puan Mazlina binti Mazlan, pensyarah fizik anda. Selamat datang ke KMNS. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Puan Nur Adibah binti Zainal, pensyarah fizik anda. Selamat datang ke KMNS. Hai, Assalamualaikum. I'm Puan Heria Osman. Learning physics is a wonderful experience. So, just enjoy it. Thank you. Assalamualaikum and a very good morning to everyone. My name is Nun binti Muhammad Noh. I am physics lecturer. Physics is fantastic. Let's learn physics. Hi.
Okey, nama saya Cikgu Sari Azim binti Zulkifli. So, saya nak ucapkan selamat datang ke Kolej Menteri Kulansi Negeri Sembilan. So, pastikan fizik A! Jangan lupa like, share and subscribe video ini. Thank you for watching.